nanti pada bulan yang akan datang. Sekali kesimpulannya, apa yang kita belajar pada malam ini dapat menambahkan motivasi kepada kita, iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan memperbanyakkan amal soleh kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan apabila kita mati nanti, langit dan bumi akan menangisi kematian seorang hamba yang beriman. Tuhan akan hamparkan pemandani daripada syurga, Tuhan akan berikan pakaian daripada syurga, Allah Subhanahu Wa Taala meluaskan kubur kita, Allah Subhanahu Wa Taala akan menerangi kubur-kubur orang beriman, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan syurga bagi kita. Mudah-mudahan. Jadi sesudah dengan aku lupa lihat bahwa sallallahu alaihi wasallam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.